What the? Aku dah jumpa. Guys, ada aquarium guys kawan ni. Bestnya. Tapi ikan ni ikan tipu lah guys. Hi guys, welcome back to my channel Kamil Zaha. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Guys, berjumpa lagi kita di video kali ini. Saya harap semua di luar sana, saya all fit. Saya dekat sini Amila guys, sihat. Guys, di video kali ini saya akan main game Roblox. Dan di video kali ini guys, saya nak main game Mega Mansion Tycoon. Dan di video kali ini guys, saya nak settlekan Mega Mansion, rumah dekat mansion Mega Mansion ni. Dan kita akan beralih ke beach house. Saya tinggal basement, saya tak silap. So, saya ada 104 juta guys. Saya dah jadi billionaire dekat sini. Belum lagi. Billionaire kena 1 bilion, iaitu sejuta juta. Ah, macam itulah. So, korang stay tune guys. Saya akan finishkan beach house pula next nanti. So, di video ni saya akan finishkan Mega Mansion saya ni guys. So, jom tanpa melengahkan masa kita masuk ke dalam Mega Mansion dan kita finish kita punya basement kita guys. Jom kita masuk ke dalam Roblox guys. Let's go. Alright. So, macam korang lihat, ini adalah Mega Mansion. Dan korang tengok ada 104 juta kat atasnya boleh tunjuk. So, 90 tinggal lagi 10 lagi guys. Baru saya settle. Sekejap lagi. Oh, tambah lagi 100 juta. So, apa benda lagi saya kena buat ni guys? Oh, bawah. So, jom kita masuk ke dalam rumah kita ni guys. Kita terus pantas kita punya konten. Wah, panas. Wah, ni mesti cantik kat bawah ni guys kan. Eh, tinggi sangat saya lompat ni. Wah, sampai peti besi dah keluar. Okay. Wah, besar lagi ni guys. Apa benda dah ada kat sini lagi ni? Wih. So, kita beli door dulu kat sini. 264. Asal dia punya kira ada 189037. Ha? Asal letak genap kan je? Saya tak faham lah. 393. Asal letak genap kan je? So, kita beli TV. Oh. Arcade. Ni tempat game guys ni. Kita duduk. Oh, gelap-gelap ni. Saya tunggu light je guys. Ha, kalau game ni saya memang tunggu light je guys. Carpet kita. Cantik. Light. Oh, nampak tu guys. Light saja. Eh, hockey table. Oh, saya tak boleh main. Arcade machine 40,000. Arcade machine 60,000. Eh, lag. Ha, kan genapkan 60,000 tu kan best. Arcade machine. Banyak pula arcade machine ni. Wih, gila kaya lah. Arcade machine sampai beribu ni guys. Okay, light. Jom kita buka light guys. Tada, cantik bukan? Art. Ini art apa ni? Art berat ni guys. Ini art berat ni guys. Ini art. Wow, do not screenshot. Guys, ada. Kita tak boleh screenshot guys. Jangan screenshot. Door, kita beli door. Apa benda nama ni? Saya lupa nama dia. Yang berduit tapi lukisan. Saya lupa dah. Window. Ada window. Ada wall. Ayat, sekejap. Kalau wall, oh, kat sana. Ada art. Art lagi guys. Pool table. Oh, tempat sini tempat main pool. Light. Cantik sekali. Eh, kolam guys kat atas. Oh, gitu eh. Display. Weh, rim ada kat sini. Okay. Oh, kita boleh duduk guys. Weh, boleh nampak rumah orang guys kat sana. Chair. Table. Oh, untuk toilet lepak kat sini lah guys kan. Car display. Ha? Oh, gila amat. Tembus lawa siap. TV. Oh, TV dia pasal kereta tu guys. Art. Water. Sekejap, ada orang, ada orang buat kereta. TV ni guys. Hah. Aku ingatkan apa tadi. Okay, next kita pergi ke. Apa benda tu?
Ada teramu ke apa? Wall. Beli light. New house unlock. Ah, guys. Yeah, beach house. Nanti kita akan buat, guys. Next part. Jom kita habiskan Mega Mansion Tycoon kita ni, guys. Window. Wall. Habiskan terus, guys. Kita beli door. Window. Ini jatuh ni. Jatuh ni nak naik balik ber. Agak nanang ni. Shelf. Lagu lah, guys. Shelf. Light, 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 light. Saya suka light, guys. Statue. Fulama. Desk. Light. Mantap sekali. Oh, ada radio kat sana, patutlah. Tapi kita jangan dekat-dekat, guys. Habis copyright, Nana. Tak share. Jom, next. Kita beli water. Water. Aquarium. Guys, ada aquarium, guys, kat bawah ni. Bestnya. Tapi ikan ni ikan tipu lah, guys. Light. Ikan tipu lah. Dah settle dah, guys. So saya punya duit ada lagi 98 juta lagi, guys. So kalau kita tekan, kita punya pergi ke satu tempat lain, dia akan pergi ke mana, guys? Kita ambil duit ni. So kalau ni kita tukar. Ah, 100 lah, guys. Ni go tu. Oh, tu kita punya. Oh, kat tepi rumah pula ni, guys. Guys, ada parking spot. Jom kita beli parking spot dulu, guys. Kita beli kereta. Okay, disebab kita dah settle kita punya rumah Mega Mansion Tycoon ni, kita jalan-jalan, guys. Tak boleh beli ni. Unavailable. Cheese. Spawn. Jom kita jalan-jalan dekat. Eh, terbalik. Ayuh, tidur dulu sana. Ada burger block. Ni masa kita berjalan-jalan, guys. Buy food. Nombor satu. Makan. Macam mana nak makannya? Macam nak makan makanan ni? Beli je. Makan tak boleh. Hey. So, kita tengok apa lagi. Apa yang ada dekat bandar ni, guys. Ini boleh masuk ke? Keras yang benar. Bang. Air. Allah, air dinding, guys. Apa? Korang pernah tengok kereta berwili? Tak pernah, kan? Ha, ni saya pun first time tengok ni. Bank of MMT. Mega Mansion Tycoon. Oh, MMT. Oh, kita dah masuk, guys. So, kita boleh simpan duit kita. Purchase money. Boleh beli duit dah, guys. Oh, okay. Okay. Tapi ni kalau pakai ni, tak apalah. So, kita jalan-jalan lagi, guys, kan? Nanti kita try beli bypass dekat beach house, guys. Apa lagi ada dekat? Saya tak habis tengok lagi ni. Nak beli minyak. Okay. Okay. Okay, check out. Hey. Okay. Saya rasa tadi saya tak pakai minyak pun kereta ni jalan. Ini ada mall. Ada dealership. Oh, ada kereta baru, guys.
Dia kereta Bugatti guys. Hyper. Takpelah. Takpelah. Oh okey, boleh tengok kereta kat sini. Lagi. Ada parking kereta kat sana. Saya tak nak parking kereta. Ya, benda ni. Ip. Allah, tiang dia keras guys. Pasal ada sesuatu kat sana. Jom kita pergi. Apa itu? MMT Speed. Wow, Speed wow. Oh, beli kereta juga guys kat sini. Uyo. Speedway. Okay. Saya boleh masuk pertandingan ni macam mana? Okay, tak ada apa. Tak ada apa lah ni. So, jom lah kita pergi ke beach house kita. Dan kita beli pass kita guys. Rasa kita tutup video kita. So, next content guys. Beach house. Besar kat sini nanti guys. Jom kita beli pass. Beach house kita kat sini guys. Ada driveway, ada grass, ada floor. Tak sabar guys. So guys, next content guys. Sekejap, kita parking kereta kita kat sini lah. Respawn balik. Yeah. So guys, korang stay tune next content Mega Mansion Tycoon yang part seterusnya. So guys, korang jangan lupa subscribe di channel saya guys. Korang jangan lupa like guys, support saya. Terima kasih siapa yang tengok video saya sampai sekarang. Korang memang terbaik guys, memang awesome. Guys, jangan lupa juga follow semua social media saya. Itu Instagram saya Kamiza, saya punya TikTok Kamiza, saya punya Facebook gaming page itu Kamiza G, saya punya Twitter Kamiza underscore, saya punya Facebook Telegram itu Kamilion, dan saya punya Discord iaitu Kamilion Server. Semua social media itu saya letak link di dekat description box below. Korang klik je, betul lah, follow, subscribe, join. Okay guys, so di mesin sekarang ni guys, jaga kebersihan, jaga jarak 1 meter, keluar bila perlu. Kalau keluar tu pakai mask, pakai double mask lagi bagus. Lepas tu markah pas tangan 20 saat guys. Akhir kata daripada saya guys, jaga diri, senyum selalu, dan yang paling penting, enjoy the life. Sampai jumpa di next video, next content. Bye. Assalamualaikum.